Uh, kita beralih pula pada satu lagi uh, topik lah. Eh. Hmm. Uh, saya rasa uh, tentang golongan muda, generasi muda, yang saya rasa akan menjadi satu uh, faktor penting jugalah dalam perjalanan yang akan datang ni. Eh. Jadi dari segi golongan muda, saya, bagi saya ada dua aspek lah. Uh, satu ialah kedua-duanya ber berkait dengan aspirasi. Satu aspirasi material, hmm. satu aspirasi politikal sosial lah. Kalau kita boleh uh, timahkan seperti itu, eh. pertama tentang material muda kita boleh bincang tentang material dulu. <coughs> so kita nak ada aspirasi daripada golongan muda kita untuk pekerjaan yang baik. Uh, dan kita pun juga dengar rintihan mereka tentang bagaimana apa tu pasaran pekerjaan ini sukar untuk mereka eh, dapat pekerjaan yang baik. Walaupun data sebenarnya menunjukkan employment uh, figures of our young fresh graduates agak sihat lah kan um jadi bagaimana mengapa ini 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 berlaku dan ini juga bersangkut paut dengan aspirasi mereka untuk lain-lain uh, kebendaan lah, seperti rumah dan sebagainya Imran mungkin ada uh, apa yang saya lihat uh, dan kita boleh melihat contoh negara-negara maju yang lain eh? contohnya Amerika hmm. uh, pada suatu ketika mereka mempunyai apa yang disebut sebagai American dream kan hmm. uh, dan saya rasa itu terjadi juga di Singapura di mana kita melihat Uh, golongan uh, kelas menengah yang yang membesar dan meningkat dalam tahun 80-an, 90-an uh, termasuk generasi saya hmm. uh, dan kita di, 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 diberikan semacam gambaran bahawa kalau kita bekerja keras, kita belajar dengan rajin, kita akan dapat meraih uh, manfaat uh, dan akan hidup lebih senang. Hmm. Uh, jadi itu yang mungkin menjadi uh, Kegelisahan golongan muda di mana mereka melihat mereka sudah melakukan itu semua tetapi tidak dapat uh, mencapai taraf kehidupan yang diinginkan hmm. atau mungkin lebih rendah daripada apa yang ibu bapa mereka bis, uh, boleh uh, rai hmm. pada waktu terdahulunya. Hmm. Uh, sebagai contoh, uh, contoh yang sangat mudah. Jikalau uh, kita lihat generasi ibu bapa kita, kalau mereka bekerja contohnya sebagai seorang guru sekolah itu mereka mungkin boleh membeli uh, uh, rumah, rumah teras uh, atau kondo hmm. dan sebagainya tetapi kalau guru sekarang dengan gaji mereka tidak tidak hmm. mungkin tercapai kecuali kalau mereka mempunyai aset keluarga ataupun mereka bekerja dengan lebih lama hmm. jadi itu uh, dilihat sebagai uh, satu yang tidak tercapai satu impian yang tidak tercapai uh, tetapi kita juga akur bahawa itu merupakan uh, proses uh, ekonomi yang semakin matang uh, dan ada faktor-faktor yang yang dapat menjelaskan tetapi mungkin uh, golongan muda tidak melihat dari perspektif yang luas seperti itu kerana mereka sudah diberikan gambaran bahawa uh, hanya ada satu uh, proses linear di mana awak bekerja keras, awak rajin belajar awak akan uh, mendapat kehidupan yang lebih senang tapi itu tidak terjadi dan itu mendatangkan uh, frustration kepada golongan muda lah, itu yang okay. saya lihat jadi usaha mereka yeah. yang mereka laburkan selama ini tak dapat outcome yang mereka mahukan lah kan hmm. Encik yeah. Fazlo ada pandangan tentang hmm. isu ni. ya yeah, kalau Iman cakap American Dream, kita ada Singapore Dream oh. the Swiss standard of living <laughs> ingat dah dulu oh, kan pernah, <laughs> pernah. <laughs> jadi uh, ya yeah, kita tidak dapat nafikan ya eh. kalau kos seperti Iman katakan tadi ya kos kehidupan meningkat kita si, lihat saja perbezaan dalam perumahan. Dan kalau dulu kan uh, harga rumah HDB, kalau dulu ada executive apartment hmm. kan. Uh, pada masa saya dulu RM150,000. Oh, wow. Ha. Uh, uh. Jadi sebab dapat itu. tu, hmm. jadi kalau bandingkan sekarang, rumah BTO 4 bilik, 100 square, kilometer, square meters, dah berapa, 600 dengan ribu, anda, dia juga nah, lokasi hmm. dia kan, jadi kita lihat kalau bandingkan tentang uh, kos kehidupan uh, dengan gaji walaupun memang gaji meningkat, tapi kita lihat memang kos di Singapura meningkat, kos perumahan kos apa, pengangkutan nak nak beli kereta-kereta jangka kereta, motor pun da, mahal. Ala, ha. Betul. Jadi memang kita tak nafikan. Jadi itu adalah gentihan daripada golongan muda. Tapi ini ada satu ialah orang cakap emosi tapi satu kenyataan hakikat juga. Ya? Satu hakikat yang perlu kita terima. <tuh> uh, kalau kita bandingkan perata gaji berbanding dengan kelayakan, itu memang market rate. Uh, tapi uh, kita juga berpandukan juga untuk kos kehidupan hmm. yang perlu perlu mereka menampung. Jadi ini menjadi satu beban dan jadi satu isu jugalah eh hmm. ah, untuk golongan muda di mana mereka harus memper, mempertimbangkan eh ah, ah, bagaimana mereka dapat menjana kehidupan yang kualiti hmm. apa hmm. yang dijanjikan dulu eh Singapura Dream ke swiss standard living saya nak tambah sikit uh, mungkin ada juga kalau kita lihat masyarakat Melayu kita uh, ada semacam status anxiety hmm. uh, yang saya masukkan seperti ini ya. Kalau kita lihat mungkin dalam masyarakat Melayu, golongan yang berpendidikan universiti tu tidak terlalu ramai berbanding dengan masyarakat lain kan. Hmm. dan ada ekspektasi kalau anda seorang graduate itu pekerjaannya mesti bagus dan mendapat gaji yang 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 besar. Hmm. Tapi secara realitinya biasa-biasa saja. dan itu mendatangkan anxiety. Hmm. itu yang pertama kerana ada Pressure daripada mungkin golongan uh, terdahulu yang mengatakan, oh hmm. awak uh, graduate tapi kerja biasa-biasa aja, uh, dan itu membuat segolongan juga mahu merasakan mereka mahu menunjukkan uh, uh, status itu dengan membeli contohnya kereta. Hmm. Uh, kalau ada kereta bermaksud I've made it lah. Hmm. Ya, tapi kereta terus sebenarnya uh, depreciating value kan, mengubankan, kan? hmm. uh, tidak seperti membeli property. Uh, jadi itu yang mungkin tidak difahami dan itu membebankan. Uh, kedua, mungkin apa yang kita anggap sebagai uh, keperluan ke keperluan uh, uh, seharian itu sudah berubah daripada dahulu hingga sekarang. Hmm. Contohnya sekarang, handphone itu satu keperluan. Uh, dan itu bukan hanya sebagai uh, konsum, consumption. Ya. Yeah. It's, it's a necessity now to hmm. have a handphone. Uh, kerana kita memerlukannya untuk uh, berbagai uh, keperluan keperluan tak? seharian hmm. uh, dan bukan hanya handphone tapi ada benda-benda lain yang menjadi sebagai dari sebahagian daripada keperluan sekarang dan itu memerlukan uh, kos yang lebih tinggi hmm. uh, untuk mendapatkannya dan sebagainya. Jadi ekspektasi dan juga secara material itu semakin meningkat hmm. dan itu yang membebankan uh, golongan muda sehingga mereka, mereka merasakan uh, uh, apa yang mereka inginkan uh, tidak tercapai dan ya hmm. uh, yang menjadi masalah. Jadi hubungan ya. dengan itu, just ya. saya ringkas je. So, apa yang Imran cakapkan tadi, kalau saya boleh tanya lah sama ada Singapura ni ialah mangsa kejayaan kita sendirilah. Eh? Okay? Ya. dari Dari enam dekad ni kita maju dengan begitu pantas kan. Menjadi uh, dicemburui dunia boleh dikatakan. Kemudian ada janji-janji tentang ya. ialah, seperti Fazul katakan Swiss level of ya. standard of living dan sebagainya. So bagaimana kita sendiri menjadi mangsa kejayaan kita dan sama, sama ada perkara ini di, di, telah ditangani dengan betul lah, jangkaan inilah. Hmm, itu yang sering kita dengar, lah, kita menjadi mangsa kepada kejayaan kita sendiri. Tapi kejayaan itu tidak boleh dipersalahkan. Lah. Yang dipersalahkan mungkin cara kita belum sempat menangani efek daripada kejayaan kita. Hmm. Uh, sebagai contoh yang mudah saya berikan, kita mempunyai Swiss standard contohnya dalam Air yang bersih yang keluar daripada hmm. uh, apa, tap, tap water tap kan, tapi kita rasa kita harus beli water bottle. <laughs> Kenapa kita <laughs> boleh minum langsung daripada pipe kan? Hmm. Uh, jadi ada uh, ketidak uh, apa serasian cara, cara. Ber, kita berfikir dan hmm. apa yang yang sebenarnya ada di depan mata kita. Okey daripada uh, aspek kebendaan eh mungkin kita beralih pula eh kepada aspirasi golongan muda dalam uh, dari segi political dan hmm. juga social. Uh, jadi hari ini kalau kita lihat eh uh, golongan muda kita mereka lebih uh, berani bersuara dan hmm. mereka mahu suara mereka didengari dalam pelbagai isu-isu lah yang berlaku di dalam dan juga luar negara dan mereka juga mahu melibatkan diri secara aktif dalam uh, pengubalan dasar perbincangan mengenai isu-isu yang menjejaskan kehidupan mereka. Jadi salah satu contohnya uh, yang kita jelas boleh lihat lah uh, isu tentang konflik Gaza dan juga Israel. Tapi pokoknya Uh, mereka mahukan saluran untuk suarakan pandangan hmm. perjuangkan isu-isu uh, ataupun kepentingan yang dekat pada hati mereka dan sebagainya. Adakah pemerintah kita sekarang memberi cukup ruang untuk golongan belia ni menyuarakan uh, suara hati mereka dengan jujur? Apa pandangan anda? Kalau nak tanya saya <laughs> Saya balik eh kepada ni satu prinsip saya pegang. Memang kita tidak nafikan anak-anak muda. Kena saya juga ada tiga tiga orang anak. Dan saya berbangun pada prinsip di mana daripada kata saya Ali. Di mana dia, dia berkata, jangan besarkan anak-anak kita sebagaimana kita dibesarkan kerana mereka datang daripada generasi yang berbeza. Hmm. Do not raise your children how you will raise because they were born in different generation. Hmm. Jadi kadang bila saya tengok anak saya, Kadang bilang, kenapa nak repeat lagi sekali? <laughs> kan? Jadi, <laughs> jadi saya prihatin apa yang berlaku dalam keluarga saya sendiri. Jadi kita sebagai ibu bapa kita menyokong uh, hasrat mereka, impian mereka. Hmm. Tapi kita tak boleh I want you to become like who I am. Uh, jadi itu memang satu perbezaan. Nombor dua seperti mana Emma tadi katakan -kata, tentang uh, ruang untuk bersuara. Memang kita tidak nafikan anak-anak sekarang kalau kita dulu eh, rumah bapak diam, jangan cakap pergi dah hormat oh, mak bapak, okey betul kita hormat diam aja. Hmm. tapi sekarang anak-anak je why i cannot speak my mind is it <laughs> kan ni macam saya je kat rumah dah, tak ada, jadi memang tapi <laughs> itu kita tidak boleh sekatkan oh tak boleh eh? tak. Uh, jadi uh, apabila kita lihat sekarang memang golongan muda ingin bersuara jadi Soalannya adalah, adakah kita memberikan mereka ruang, wadah uh, yang mereka dapat bersuara dengan sejujur hati, dengan ketulusan hati mereka fikir uh, tentang uh, sesuatu isu uh, yang dekat pada hati mereka Jadi, itulah satu cabaran kerana apa yang kita katakan juga you don't just criticize kan jangan hanya membuat kritikan tapi memberikan alternatif ya yeah? on yang uh, yang dapat membangunkan uh, masyarakat kita jadi don't just criticize for the sake of criticizing ya yeah? jadi itulah yang kita dapat uh, untuk ke, kemukakan juga lah kepada ke pemerintah dengan perdana menteri yang baru kan, Lawrence Wong. Jadi inilah uh, apa yang dapat kita lihat supaya ada wadah dan uh, platform di mana mereka dapat bersuara dengan uh, more responsible manner lah. Eh? Dengan uh, untuk mencari huraian yang positif. Jadi kalau tadi Irma katakan tentang ya tentang Gaza, kita lihat juga bagaimana golongan muda mereka kena prinsip kemanusiaan apa yang berlaku di sana dan mereka ingin bersuara. Jadi ini adalah aa, di mana dari segi pihak pemerintah kita lihat bagaimana kalau pemerintah dapat Uh, memberikan wadah lebih terbuka uh, untuk mereka bersuara. Jadi saya rasa wadah tu memang ada. Dah ada, ya. memang ada. Hmm. Tapi saya, saya rasa ke, kemahuan, keinginan tu ialah untuk saluran-saluran yang lebih berbeza, hmm. lebih terbuka, lebih bebas. Hmm. Jadi kita hmm. lihat baru ini, kita, kita tidak menyokong atau mengiakan eh, apa yang berlaku di sesi bertemu rakyat dengan Menteri Encik K. Syamugam tapi ia mencerminkan keinginan mungkin eh mencerminkan keinginan golongan muda kita untuk mempunyai saluran yang berbeza yang untuk mereka suarakan pandangan perjuangkan sesuatu mungkin Imran dari segi interaksi hmm. dengan budak-budak muda hmm. ni saya rasa keinginan bersuara itu tidak <coughs> hanya untuk generasi sekarang hmm. generasi mana pun ada keinginan bersuara cuma apa yang berbeza mungkin pertama uh, uh, wadahnya berbeza kalau kita lihat generasi terdahulu, mereka bebas bersuara di kedai-kedai kopi contohnya kan. Hmm. Ada kita lihat pakcik-pakcik uh, tua, mereka kan mengutuk pemerintah, mereka mengatakan segala macam, merasakan mereka mempunyai solusi kepada persoalan dunia dan sebagainya. Itu terjadi di kedai-kedai kopi. Hmm. Tapi sekarang berbeza, uh, ianya terjadi di media sosial. Hmm. Hmm. Uh, cuma beza dia, uh, kedai kopi itu ter, uh, terhad ya kepada sesiapa yang berada di daerah di di kawasan itu tetapi media sosial ini meluas hmm. melebar. Jadi uh, itu yang pertama. Yang kedua ialah pendidikan. Hmm. Uh, saya rasa golongan sekarang ini lebih terdedah kepada lebih banyak informasi yang datang dari berbagai-bagai sumber. Hmm. Jadi uh, naratif itu uh, sudah mula rencam dan tidak hanya uh, datang daripada satu sumber contohnya hmm. pemerintah ataupun daripada sumber-sumber uh, uh, yang uh, official hmm. uh, dan itu memberikan semacam uh, keterbukaan ruang untuk sesiapa saja untuk memberi pendapat mereka. Dan golongan muda sebenarnya lahir terutamanya uh, uh, Gen Z ya. Mereka lahir uh, ketika media sosial sudah sudah uh, berleluasa. Kalau hmm. generasi saya atau mungkin uh, Hadi tak tahu lah yang boleh <laughs> uh, kita uh, generasi pertengahan kan nah, betul. tidak hmm. ada social media kemudian kita ada social media dan hmm. kita hmm. toggle in between uh, tapi generasi yang muda ni tidak seperti itu jadi mereka sudah terbiasa dengan ruang-ruang di mana mereka boleh memberikan pendapat dengan dengan uh, terbuka hmm. uh, nah apa per, yang menjadi persoalan ialah sama ada mereka merasa ruang-ruang uh, ini uh, ditutupkan atau dikecilkan untuk mereka dan mereka bereaksi terhadap perkara itu. Uh, mereka sebenarnya mempunyai banyak ruang untuk memberikan pendapat masing-masing. Uh, kita lihat contohnya di media-media sosial. Kalau isu Palestin contohnya, mereka boleh menyuarakan apa juga pendapat mereka di media-media sosial, dia Di Instagram, dia di, di, di Signal, di Telegram dan sebagainya. Jadi ada banyak banyak ruang seperti itu, seperti itu. Tetapi di ruang publik uh, di mana situasi ini lebih terkontrol itu mereka merasakan mungkin mereka tidak mempunyai uh, kebebasan yang sama yang ada di media sosial dan kenapa itu terjadi kerana mereka merasakan uh, ada kawalan uh, yang pertama kawalan oleh pemerintah uh, mengatakan apa yang anda boleh katakan dan tidak boleh katakan saya tidak mengatakan sama ada itu uh, betul atau tidak tapi ini persepsi hmm. dan pemerintah juga mempunyai alasan mereka sendiri mengapa sebahagian uh, uh, apa uh, uh, sebahagian apa yang boleh dikatakan dan tidak boleh dikatakan kerana ada banyak pertimbangan eh. hmm. uh, tetapi dari perspektif golongan muda ini kenapa harus disekat-sekat seperti itu uh, itu yang pertama kedua mungkin mereka tidak disekat tapi merasa takut untuk meluahkan pendapat mereka secara autentik kerana mereka takut ada uh, tindak balasnya mungkin mereka di, akan dipanggil uh, untuk di soal siasat mereka akan di uh, dikecam mereka akan mendapat uh, sukar untuk mendapat uh, pekerjaan Jadi dan dipandang sebagainya dipandang serong juga dipandang hmm. serong hmm. dan uh, itu membuat mereka uh, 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 melimitkan hmm. uh, kebebasan mereka untuk bersuara secara sendiri atau apa yang kita gelar sebagai self censorship, hmm. uh, dan uh, saya rasa itu yang mem memberikan semacam uh, pandangan bahawa uh, tidak ada ruang yang cukup untuk menyuarakan pendapat. Hmm. Padahal, menurut saya ada banyak platform-platform. Cuma kita harus tahu uh, bagaimana uh, menegosiasi dengan aspek-aspek uh, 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 supaya tidak uh, sehingga mendatangkan keburukan hmm. untuk masyarakat. Hmm. Hmm. betul I think saya, saya setuju dengan pengimbahan kata katakan sebenarnya memang banyak ruang wadah platform malah akan ada lebih banyak lagi macam baru-baru ni PM Wong baru lancarkan piagam belia hmm. youth charter youth yeah. ya yang akan adakan lebih banyak peluang untuk belia bukan sahaja meluahkan pandangan berbincang malah melakukan sesuatu jadi ya jadi seperti yang kata kata tu ialah isu Persepsi seperti mana juga ia satu mungkin realiti lah. Jadi yeah. perlu mencari kesimpangan. Persepsi kita. itu juga ada kerana kadangkala kita lihat uh, para pemimpin masyarakat, mereka cepat merespon terhadap pandangan yang diberikan. Hmm. Dengan mengatakan itu salah atau tidak hmm. seharusnya hmm. gitu. Padahal apa yang masyarakat umum mahukan uh, hanya untuk didengar. Hmm. Uh, hmm. Untuk Betul. mempunyai ruang untuk uh, to ventilate. Ya. Yeah. Yeah. Jadi kadang-kala -kadang kita harus sebagai pemimpin masyarakat uh, mereka juga harus uh, uh, tahu di mana mereka tidak perlu merespon. Mm. Uh, dan dibiarkan uh, selagi ianya tidak uh, apa melanggar garis merahlah. Ah mm. uh, hate speech dan sebagainya itu uh, tidak tidak uh, apa tidak boleh di Dibiarkan, uh, dibiarkan tetapi hmm. kalau sekadar hmm. memberi pendapat yang berbeza uh, walaupun ianya bertentangan dengan dasar-dasar yang ada dan sebagainya mungkin dibiarkan uh, tetapi uh, di engage uh, dengan saluran yang lain untuk menerangkan mengapa sebagian dasar dilakukan uh, jadi komunikasi itu dan dialog itu harus berterusan uh, sehingga masyarakat tidak merasakan seolah-olah hanya mereka diberikan satu saluran atau satu hmm. uh, Official narrative dan mereka harus diam dan menerima saja. Itu yang membuat orang menjadi semakin marah mungkin. Hmm. Barangkali kalau saya dapat tambah juga. Kalau kita lihat tadi yang mengatakan persepsi kan. Kalau kita lihat barangkali kalau kita dibasakan dulu eh, kalau di jangan dekat jangan kritisi the government. Itu memang kalau dulu satu persepsi. Okey, kalau kita ikutiza government ah nanti kita akan di apa ni di, ah di pandang Sibuk ataupun nanti akan di apa tu akan di dipanggil ke. Jadi memang itu persepsi yang pada zaman dulu. Tapi kalau kita lihat perbe perbezaan zaman sekarang, eh, lebih lagi golongan muda, mereka ingin bersuara. Jadi bagi saya kita perlu dengar suara mereka. Kita perlu beri mereka wadah, ruang untuk bersuara, tapi dengan sejujurnya. Hmm. Eh, kalau mereka lihat ada kegejutan, ada sistem yang tidak, ben, tidak uh, berfungsi dengan baik, bersuara. Kerana kita perlukan suara daripada golongan muda daripada masyarakat untuk memperbaiki sistem. Betul, there's no perfect system in the world. Hmm. Dan kita juga di Singapura tidak memiliki satu sistem yang uh, yang perfect. Hmm. Jadi kita perlukan suara-suara ini, tapi suara-suara ini mes, mestilah sejujurnya. Dan kita hmm. jangan takut. No more kita nak kata oh don't speak like this, don't hmm. oh Or kita kata oh be the yes man. There's no more. Kita tak perlukan yes man dalam masyarakat. Hmm. Kita perlukan suara-suara yang jujur, tapi dengan bertanggungjawab. Itu yang yeah. kita perlukan. Eh, if you see something is not right, kita perlu bersuara, tapi dengan cara yang bertanggungjawab kita juga lihat kan kita pun bersuara saya memang tadi katakan di media sosial kan dulu kita kena kopi ke media sosial kalau kita lihat juga isu antarabangsa jadi apa yang perlu kita perhatikan supaya perbincangan kita jangan kita bawa konflik di luar negeri menjadikan satu konflik dalam, dalam masyarakat kita itu kita kena jaga kita perhatikan kita boleh berbicara kita boleh berbincang tapi jangan kita membawa supaya unsur konflik di sana menjadikan satu konflik antara kita. Karena kita memang satu masyarakat majmuk di Singapura, kita kita juga tidak mahu melihat oh ini isu Islam ke, oh, ini isu uh, a dan akan menjadi satu uh, potensi untuk ada konflik di masyarakat kita sendiri di Singapura. Saya tambah sikit. Kebebasan bersuara ni tidak sama dengan a uh, Pendapat kita diterima. Hmm. Itu kadang orang hmm. tidak dapat membezakan. Hmm. Jikalau saya memberikan satu pandangan dan orang lain itu tidak mengambil pandangan saya, hmm. bermaksud saya tidak mempunyai kebebasan bersuara. Hmm. Itu adalah satu pandangan yang uh, serong, hmm. menurut saya. Uh, kita harus uh, berada di titik di mana uh, kita boleh memberikan pandangan dan kalau pandangan kita tidak diterima, itu tidak tidak mengapa kita akan melakukan dialog terus-terusan hmm. uh, dan kita juga harus mempunyai uh, uh, perasaan rendah diri hmm. untuk menerima uh, pandangan orang lain juga dan bukan hanya kita merasakan kita harus bersuara dan memberikan pandangan kita sendiri hmm. di dalam masyarakat itu pasti akan ada pandangan yang berbeza-beza hmm. dan sebagai pentadbir sebagai pemerintah mereka harus mengambil kira pandangan yang berbeza-beza ini hmm. dan mereka mempunyai pertimbangan mereka sendiri. Uh, di dalam uh, menggubal dasar-dasar yang baik untuk masyarakat umum. Uh, sebagai masyarakat kita juga harus faham uh, akan kompleksiti di dalam penggubalan dasar. Tetapi kita juga harus mengatakan kita berhak untuk memberikan pandangan dan dan um, uh, um, uh, bebas untuk bersuara. Tetapi kita harus uh, tidak berfikir bahawa kebebasan itu tidak ada sekiranya pemerintah tidak mengambil kira pandangan kita. Hmm. Uh, itu harus dibezakan. Mhm. Okay. Okay. Yeah, kalau uh, <coughs> Hadi kita lihat sesi kita kan saya tengok dia berbual notapis. Ah hmm. <coughs> uh, dan perbincangan kita pun kita tak tak diberitahu oh jangan cakap pasal benda ini ya. Uh, <coughs> <coughs> oh, tak ada. Tak <coughs> ada. <coughs> uh, jadi kita semua yang cakap. jadi kita ni Kalau kita siarkan tu berbeza saja. Jadi kita Kalau salah cakap kena tepis. Dua <laughs> tepis tapi kena, kena tepis. Dan, jadi itulah. Jadi kita mempunyai kebebasan untuk bersuara. Tapi bersuara tu ada dia punya prinsipnya untuk kebaikan. Seperti tadi mengatakan, bukan artinya kita bersuara pandangan kita perlu kita perlu diterima. kalau ditolak oh jadi kita tidak ada wadah untuk bersuara itu hmm. jadi persepsi yang perlu kita hmm. uh, betulkanlah ya hmm. hmm. jadi teruskan untuk bersuara dengan hati yang terbuka dengan ikhlas untuk kemajuan masyarakat dan negara dan jangan jangan kita rasa takut eh huh? tapi perlu dengan uh, jujur dan uh, bertanggungjawab itu saja